Buka project, buka project. Okay. Ha, buka project. Lepas tu you insert column, percent complete. Okay. Insert, insert column. Dah ada, eh, no, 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 kat depan-depan. Tak buat belakang-belakang. Depan-depan, nampak kat depan. No. Buat dekat, berhampiran dengan task name. Ha. Okay. Jangan buka, buka, jangan buka tak ni. Ah, tak boleh sekejap. Buka tepi. Oh, tepi dia. Ini besar pula. Buka tepi-tepi dia sudah. Okay. Cuba letak prelim tu. Dekat prelim tu, ID 3 tu letak 100%. ID 3 letak 100%. Nah, nampak 10 tu. Tinggi tu. Biasa prelim berapa berapa persen? Kalau dia kerja kan dia nak tengok depend kan. Kalau dia kadang dia minta 4, kadang 5, kadang 7. Oh, okey. Berapa tapi, you tak buat recurring? Tapi less than 10% lah. Ya. Yeah. Okey, faham. Andu, andu lah. Andu lah. Andu, andu. Kalau boleh program ni, you save S. Undo, undo. Yeah, okay, bye. Okay, undo kan? Okay, okay. You save as. Ikut file naming lah. Ikut file naming. File naming convention JKR. No? You buat macam ni. You buat saat yang ni projek apa? Slope kan? Okay, you buat macam ni lah. Depan tu slope. Lepas tu slope. Dash. Okey, di mana? Okey, Intan, kira Intan Bukit Kiara boleh tak? Oh. Slope Intan Bukit Kiara. Kiara apa tu dash? Initial. Initial. Permulaan lah, initial. Permulaan. Permulaan. Initial. Oh, oh initial. Ah, initial lepas tu dash 01 baseline. Lepas tu tarikh. Dah. Baseline tak boleh tulis. Baseline tak boleh. Dash. Tarikh. Tarikh bila tu? Apa? 24.10? 24.11. Ha? Tarikh hari ni lah kan? Haa. Boleh lah. Program ni JKR tengok ni? Saya baru hantar yang draft tadi tu. Tapi diorang minta saya detailkan lagi. Tak apa, nanti mesti diorang. Okay, baik. Klik on save. Okay, sekarang ni ada tak diorang bagi checklist? Checklist ada? Mari kita follow checklist. Lagi senang. Saya forward boleh dalam tu. Dah. Jangan forward. Kita buka kat sini ya. Kita buka kat sini. Kita buka kat sini sambil-sambil tu kan. Okay, sambil-sambil sulam. Kan? Checklist kan? No? Buka checklist. Checklist, dia bagi bila checklist tu? Checklist untuk buat program. Program, saya kick off dalam kita lah. 14 kot. 14.10 itu dia bagi. Okay. Siapa suara you tenggelam? You pakai earphone lah? Sebabnya saya punya laptop ni, dia punya mic tak boleh pakai. Kalau saya buka earphone kan, nanti Cik On tak akan dengar suara saya. Pesat handphone ada kat mana handphone? Handphone ada je kat sebelah ni. Okey baik. Handphone pun buka juga jadikan sebagai mic. Lepas tu pula dekat laptop tu you mute terus. Macam tu. Macam tu lah. Jadikan handphone tu sebagai mic. Kan? Mic. Lepas tu dekat laptop tu wajib kena mute lah. Mute lah. Off lah kan. Kalau tak dia humming lah. Okay. Office kat mana? Office Megat ni kat mana? Okay. Dengar, okay. Baru clear, baru. Barulah nampak semangat sikit.
Okey. Ah, baik. Saya rekod. Kita go through dia punya checklist. Yang pertama, you baca checklist yang pertama dia. Yang pertama okay. Tadi nak apa? You baca. Ini project scope. Tak apa, you baca lah. Nanti okay, saya nanti scope. Nanti sagi saya bawa, sagi saya akan sleep. Sagi saya sleep. Okay. You baca lah, nanti saya akan sleep. Okay, nombor satu, project scope. Dalam project scope, kena ada submission of work program. Latest version of Microsoft Project Use. Okay, baik. Nanti dulu. Ha, ha. Latest version tu maksudnya you pakai 2010. Ha-ha. 2010 ni insyaAllah lah kalau dia orang pakai 2021 dia boleh baca buka. Cuma cuma adalah dia punya perbezaan dari segi reporting tu. Okay, faham. Okay, benda B. Okay, project name according to SST name should be the same name. Okay, baik. Buka tengok. Buka project tu. Buka project. Ha, ni. Itu yang kuning tu. Yang tanda kuning tu betul tak ikut SST? Surat setuju terima. Betul. Okay, baik. Okay, kembali kepada checklist. Okay, next. C project information is according to SST. Ah, information dia tu ikut tak information dia tu. Okay, baik, buka project. Okay, information tu you pergi tu nampak tu dekat atas tu dekat river tu nampak tak project information tepi sub project kau. Okay. Buka tengok. Okay, atas dia betul lah. Okay, tarikh betul 14/10. Okay ya. Betul. Sekejap. Project start dia. Okay, baik, betul. Okay. Okay. Okay, next. Okay. The scheduling pattern. Only forward part apply. Okay, baik. Yang ni buka manual JKR. Buka manual JKR. Buka manual JKR. Bukan checklist. Manual. Okay. Cari apa ni table of content. Okay, baik ni. Saya nak beritahu you. Manual ni you print tau. Kalau boleh you print lah tau. Print, dapat okay. Hardcopy. Nanti masa hari present ataupun JKR tu panggil you ke apa, you bawa ni. Ya. Kata, saya buat ikut manual hampa. Amat tu. Okay. Ha, saya tak guna kitab pun. Saya tak guna mazhab link. Saya tak guna Injil, Bible ke apa. Taurat, Zabur ke Quran ke saya tak guna. Saya guna kitab ni orang. Sama tu saya guna menu JKR. Macam tu kan. Sebab apa? Kadang-kadang ni JKR ni kadang-kadang bila dia ada buah-buah dia akan ni biasalah. Semua orang macam tu juga kan. Bila dia ada buah-buah tu memang dia nak jalankan tunjuk ekspirasi dia tu lebih. Biasalah sebab apa? Orang lama ni dah tak ada lah. Orang lama. You cuba scroll down bawah-bawah sekali tu. You scroll down bawah sekali tu. Ha. Geng-geng tu tak ada dah. Geng tu ada yang meninggal pun ada dah. Ada yang pencin pun ada dah. Ha tu geng-geng ni. Geng-geng ni yang buat. Okay. Dulu team ni dia panggil team Procom. Okay. Project Management Complex. Sekarang ni okay. dia dah serap jadi apa ni CPAB. Cawangan perusahaan apa cawangan pengurusan aset bersatu. Okay. Banyak staff-staff yang inilah yang kata apa yang muda-muda pada 30-an, 40-an kan. Okay, faham. Ada yang dia orang tahu, ada yang dia orang tak tahu, ada yang bapak tahu, ada yang tak tahu tapi nak tahu. Macam-macam kan. No? Okay, baik. Dah boleh kembali kepada table of content. Kembali kepada table of content. No? Table of content. Cari schedule pattern. Schedule pattern. Sebab pelan-pelan tu dia ni. Kat atas. Atas. Sebab tengok ni. Asal-asal tu. Project information.
Tu nampak tu tu. Apa ni tu dah? Identify schedule pattern 212. Dua, satu. Oh, identify Okey, schedule klik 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 pattern. klik klik ah, klik ya, klik dia auto. Oh, okey, Nampak tak? faham. You baca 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 baca. You bagi faham, kita nak bagi you faham. Sebab